Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita mulakan majlis ilmu pada malam ini seperti biasa dengan memohon rahmat dan barakah dari Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita baca Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah. Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang masih mengizinkan kita untuk terus mengabdikan diri kepadanya dengan salat berjamaah Maghrib pada malam 11 bulan Jamadil Awal. Malam ni 11 dah ya. Tinggal lagi 18 hari macam tu. Ya, sebab Jamadil Awal ni 29, Jamadil Akhir pun 29 ya. Rajab nanti baru 30, Syaban pun kalau tengok kalender 29. Doa kita sekarang ialah Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah, panjangkan umur kami sehingga kami doa kita, Allah terima salat kita, Allah jadikan semua ibadat kita itu sebagai asbab untuk Allah redha ya kepada kita semua. Dan yang paling penting untuk kita mendapat keredaan Allah ialah kita ada ilmu, dan ilmu yang ada pada kita itu ilmu yang berguna, ilmu yang bermanfaat. Kerana tak ada apa-apa maknanya kita ada ilmu tapi ilmu tidak bermanfaat. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara doa yang sering beliau baginda baca, A'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat. Dan malam ini tajuk kita ialah berkaitan dengan ilmu yang tidak berguna, tapi tajuknya ilmu yang berguna. Lawan kepada ilmu yang berguna ialah ilmu yang tidak berguna. Di muka surat 260 ya, kat situ kan kita berhenti dulu. Betul lah? Di bawah tajuk ini ada 3 perkataan Syekh Ibn Athaillah ya, di bawah tajuk ini. 4. Yang pertama ialah al-ilmun nafi'u huwa allazi yanbasitu fis sadri syu'a'uhu wa yankashifu bihi 'anil qalbi qina'uhu. Saya ulang, al-ilmun nafi' huwa allazi yanbasitu syu'a'uhu wa yankashifu bihi 'anil qalbi qina'uhu. Baik, apa maksud dia? Maksud perkataan itu ilmu yang berguna ialah yang meluas dalam dada sinar cahayanya. Dalam dada itu maksudnya dalam hati nurani kita, sinar cahayanya meluas dan membuka penutup. Manfaat ialah ilmu yang meluas dalam dada sinar cahayanya dan membuka penutup hati. Kalau hati ini tertutup, nanti kita tidak melihat kebenaran. Dan hati kita ini boleh berubah, boleh tertutup, boleh terbuka. Maka dengan demikian kita mohon kepada Allah, Allah tetapkan hati kita itu untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tertutup nanti tidak melihat Allah Subhanahu wa taala.
tidak tahu tujuan kita dihidupkan oleh Allah, dan kita tidak tahu ke mana kita akan pergi. Jadi hati yang terbuka ialah hati yang mendapat ilmu yang bermanfaat. Ya, baik, kita tengok huraian dia. Ilmu yang berguna, yakni yang bermanfaat, itu ialah yang mengenal zat Allah dan sifat serta asma dan perbuatan Allah. Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mengenal zat Allah. Hanya kita mengenal Allah. Bila kita kenal Allah, itu yang dimaksudkan dengan mengenal Allah biasanya 3. Kita kenal zatnya, kita kenal halnya ataupun perbuatannya. Tetapi di sini ditambah satu lagi, iaitu mengenal asma atau nama-nama Allah. Dan kerana yang demikianlah ulama menyatakan awal-awal agama ialah kenal Allah. Awaluddin ma'rifatullah. Awal agama itu apa? Kenal Allah. Baik, apa yang nak kita kenal tentang Allah itu zatnya. Dan zat daripada Allah Subhanahu wa taala. Biasanya dengan melihat kepada batang tubuhnya. Ya, sebab itu kalau dah kawan biasa dengan kita tu, tengok belakang pun kita dah kenal. Tengok belakang, oh dia tu, sebab kita kenal zat dia. Tapi Allah tidak begitu. Kerana Allah itu sifatnya laisa kamitslihi syai'un lam yakun lahu kufuwan ahad. Kita tidak kenal zat Allah dengan melihat kepada jisim atau batang tubuhnya. Maka dengan yang demikian, mengenali Allah lebih kepada mengenali sifat Allah. Kerana macam mana kita nak kenal? Kita kenal sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu yang bermanfaat ialah ilmu yang dengannya kita kenal sifat Allah. Kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah kan dekat sini khatam kitab tu. Jadi maknanya dah kenal lah sangat kita tentang sifat-sifat Allah. Bila sebut sifat Allah, dia mesti ada 2 yang kita nak kenal. Satu secara umum atau dipanggil secara ijmal. Allah yang zatnya tidak sama dengan mana-mana makhluknya wajib bersifat dengan semua sifat kamalat atau sifat kesempurnaan. Itu secara umum. Allah wajib bersifat dengan semua sifat kesempurnaan. Bahasa mudah, sifat kesempurnaan ni sifat yang baik. Baik ada pada Allah. Itu kita beriman secara umum. Secara khusus, ulama mengatakan kita wajib percaya secara tafsil. Ada yang mengatakan mesti tahu 20 sifat. Ada yang mengatakan cukup dengan 13 sifat. Kalau surah Al-Fatihah pula. Surah Al-Ikhlas, dia menyebut sifat Allah itu hanya ada 2 sahaja. Yang pertama Ahad, yang kedua sifat Allah itu As-Samad. Itu dalam surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, katakan oleh Muhammad, Allah itu sifatnya Ahad. Allah itu tempat bergantung semua makhluknya. Baik, kalau Allah itu tempat bergantung semua makhluknya, maka apa sahaja sifat kesempurnaan adalah pada Allah. Ya, takkan kita nak bergantung kepada Allah yang sifatnya lemah. Maka dengan yang demikian, wajib Allah itu bersifat kudrat. Takkan kita nak bergantung kepada Allah yang tidak mengetahui. Maka wajib Allah itu bersifat ilmu mengetahui. Dan begitulah seterusnya. Ilmu yang bermanfaat, kita kenal zat Allah, kita kenal sifat Allah. Jamak daripada ismun. Ismun satu nama, asma'un nama-nama Allah. Dalam Allah itu ada nama-nama yang baik. Kemudian Nabi sebut berapa banyak nama Allah itu. Kata Nabi, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsah.
sesiapa yang memahami maksudnya dan jadi ilmu yang jadikan kita kenal sifat Allah, nama-nama Allah, itu ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang dengannya kita mengenal perbuatan Allah, af'alullah. Allah ada benda yang dia buat. Kerana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, fa'alun lima, apa yang dia kehendaki. Bila kata Allah buat apa yang dia kehendaki, itu adalah yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hasil kepada apa yang dibuat oleh Allah, kita melihat makhluk-makhluknya. Dan perbuatan Allah, sifatnya, zatnya, namanya, semuanya itu tidak sama dengan zat, sifat, nama dan perbuatan makhluk. Itu secara umumnya, itu ilmu yang bermanfaat. Juga ilmu yang bermanfaat juga ni, juga mengerti bagaimana kepada Allah serta beradab kepadanya. Ini ilmu yang bermanfaat. Dengan ilmu itu kita mengerti, yakni faham bagaimana kita nak menghambakan diri kepada Allah. Bagaimana kita nak beradab dengan Allah. Jadi ilmu yang jadikan itu ilmu yang bermanfaat. Kenapa kepada Allah? Dan ia sebagai ilmu yang bermanfaat. Kerana Allah buat kita, tak ada lain untuk mengabdikan diri kepadanya. Allah sebut dalam Quran, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah kata, aku tak buat jin dan manusia kecuali untuk kepadaku. Itulah tujuan Allah buat kita. Kalau itu tujuannya, kita perlu tahu bagaimana setiap ilmu yang ada kaitan untuk kita mengabdikan diri kepada Allah, ilmu itu bermanfaat. Dan mengabdikan diri kepada Allah ni dia ada dua cara dia. Satu, cara yang Allah sendiri tentukan. Kalau kamu nak mengabdikan diri kepadaku, mesti begini. Itu dipanggil ibadat khusus. Macam mana kita nak sembahyang ibadat? Maka ilmu yang membolehkan kita sembahyang dengan betul, ilmu yang bermanfaat. Kita tak akan boleh sembahyang dengan sah kecuali kita kena bersihkan diri kita dari hadas dan najis. Maka mengetahui bab sembahyang. Kita tak boleh nak bersuci dari hadas dan najis kecuali mengetahui air apa yang boleh digunakan untuk berwuduk dan juga untuk membersihkan najis. Maka mengetahui jenis-jenis air itu. Ya, dan Ramadan nanti Allah suruh kita abdikan diri kepadanya dengan berpuasa. Mempelajari bagaimana kita nak berpuasa, ilmu yang bermanfaat. Sebab puasa itu juga ibadat. Di bulan Ramadan sebelum akhir, Allah tuntut kita menunaikan zakat fitrah. Mengetahui bagaimana mengeluarkan zakat fitrah, ilmu yang bermanfaat. Begitulah seterusnya haji. Cuma muslimin yang dirahmati Allah, kita jangan batasi mengabdikan diri kepada Allah tu dalam bentuk tu saja tadi tu. Kalau sembahyang itu mengabdikan diri yang wajib, maka ada kerja biasa kita yang Allah wajibkan. Apa yang Allah wajibkan kepada kita? Setiap orang yang berkeupayaan untuk bekerja wajib cari nafkah untuk dirinya dan orang yang di bawah jagaannya. Itu wajib tu, cari nafkah ni macam sembahyang lah. Macam sembahyang fardu ni. Cari nafkah tu wajib. Baik. Jadikan cari nafkah tu ibadat, maka kena belajar ditinkan oleh Allah. Itu. Jadi begitu luas sebenarnya ilmu yang bermanfaat. Walaupun dia sebut di sini, iaitu mengerti bagaimana mengabdikan diri kepada Allah.
Ini dalam bentuk kerja-kerja yang wajib. Dan ilmu yang bermanfaat juga adalah ilmu yang membolehkan kita beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tadi saya sebut benda-benda wajib, maka ilmu yang bermanfaat juga membolehkan kita beradab dengan Allah Subhanahu. Kalau sembahyang itu yang fardunya ialah rukun dan syarat sah. Tapi dalam salat ada adab-adabnya, iaitu melakukan yang sunat dan meninggalkan yang makruh. Jadi dengan itu luas tak? Sangat luas ilmu yang bermanfaat. Nabi Daud alaihi salam berkata, ilmu di dalam dada bagaikan lampu dalam rumah. Ilmu dalam dada itu Nabi kata bagaikan lampu dalam rumah. Lampu ni kalau dia tak ada cahaya tak ada faedah. Kalau tak ada cahaya tu tak ada faedah apa-apa. Jadi walaupun Nabi Daud kata ilmu yang bermanfaat bagaikan lampu dalam rumah, maknanya yang bermanfaat itu ilmu yang memberikan lampu yang memberikan cahaya. Kalau ilmu yang memberikan cahaya ke dalam dada kita. Lalu dengan ilmu itu kita tahulah kalau saya buat ini redha tak Allah. Kalau saya buat ini harus atau tidak. Itu semua ilmu yang bermanfaat. Sebab itu dibandingkan dengan lampu di dalam. Malik bin Anas radhiyallahu an rahimahullahu alaihi berkata, bukan yang bernama ilmu itu kepandaian atau banyak meriwayatkan. Tengok ya. Tetapi ilmu itu hanya nur yang saya ulang balik ya kata-kata Imam Malik ni. Dia kata bukan yang bernama ilmu itu kepandaian atau banyak meriwayatkan. Kepandaian itu dia tahu. Itu maksud kepandaian. Banyak meriwayatkan, banyak menceritakan tentang maklumat. Yang menunjukkan bahawa bersuci itu adalah sebahagian daripada iman. Diriwayatkan at-taharatu minal iman, an-nazafatu minal iman. Diriwayatkan hadis Nabi, riwayatkan kata-kata sahabat, diriwayatkan. Jadi ilmu, kata Imam Malik, ilmu itu bukan hanya kepandaian atau banyak. Bukan yang bernama ilmu itu kepandaian atau banyak meriwayatkan, tetapi ilmu tak apa, hanya nur yang diturunkan Allah ke dalam turunkan dalam hati manusia. Ada ilmu, tak ada nur, itu bukan ilmu nama dia. Ada ilmu, ada nur dari ilmu, lalu kita beramal dengan ilmu, barulah ilmu itu bermanfaat. Jadi kalau secara mudah, apakah dia ilmu yang bermanfaat? Ilmu yang kita beramal dengan kehendak ilmu itu. Kalau ilmu itu tinggal sekadar maklumat sahaja, maka dia bukan ilmu menurut Imam Malik. Sebab dia hanya berbentuk kepandaian. Tahu tak apa hukum? Saya tahu sangat, bahkan saya hafal hadis yang berkaitan dengannya. Apa hukum beri rasuah, terima rasuah? Hukum dia haram. Apa dalilnya? Saya ada 2 dalil yang saya ingat daripada hadis. Bila dia sebut dalil tu meriwayatkan. Satu dia kata Allah berfirman, bukan Nabi bersabda, ar-rashi wal murtashi finnar. Beri rasuah, terima rasuah, masuk neraka. Ada satu lagi dia kata hadis, saya boleh riwayatkan. La'inallahu ar-rashi wal murtashi. Allah laknat pemberi dan penerima. Lepas tu dia kata, tuan-tuan tahu tak, ini rasuah ni bukan dosa kecil. Apa salah awak kata bukan dosa kecil? Sebab Allah guna perkataan laknat dan Allah guna perkataan masuk neraka. Itu kepandaian. Tapi dia beri rasuah, dia terima rasuah. Maka itu bukan ilmu. Sebab itu dia kata ilmu itu bukan hanya kepandaian atau banyak meriwayatkan, tapi ilmu nur yang manusia. Bila nur masuk dalam hati, kita tahu kan, hati ini ibarat raja kepada anggota kita yang lain. Bila nur masuk dalam hati, nanti hati kita ada sifat takut, lalu dia mengingatkan kita
jangan lakukan ini adalah haram. Tapi Allah sangat suka kalau kamu lakukannya. Jadi beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, baik. Kemudian, dan bergunanya ilmu itu untuk mendekatkan manusia kepada Allah dan menjauhkannya dari kesombongan diri. Kita nak tahu ilmu itu berguna atau tidak. Kalau kita ada ilmu, semakin dekat tak dengan Allah. Ataupun ilmu itu menjauhkan diri tak dari kesombongan. Lagi banyak ilmu lagi sombong, lagi banyak ilmu lagi sombong. Itu bukan ilmu yang berguna. Sebab dia sebut bergunanya ilmu untuk mendekatkan manusia kepada Allah. Semakin banyak ilmu, semakin dekat. Itu maknanya semakin jauh dia daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan cantik huraian dia kepada yang meluas dalam dada sinar cahayanya dan membuka penutup hati. Al-Junaid berkata, ilmu itu ialah mengenal Tuhanmu. Samalah dengan yang tadi itu. Ilmu itu kenal Allah dan tidak melampaui kedudukan dirimu. Ilmu itu mengenal Tuhan. Apa maksud dia? Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang menjadikan kita kenal Tuhan dan kita tidak melampaui daripada sebab kita ni kena ingat, orang yang berilmu dia tidak akan melampau dari kedudukan dia. Tapi orang tak berilmu, dia akan melampau daripada kedudukan dia. Sebab setiap orang daripada kita ada kedudukan yang Allah tentukan dalam hubungan kita dengan Allah. Kedudukan kita apa? Jadi dengan ilmu itu dia tidak melampaui daripada kedudukannya. Dia walaupun semakin banyak ilmu dia tahu saya ni hamba-Mu ya Allah. Letakkan di dunia ini, saya tetap hamba-Mu ya Allah. Maka dengan yang demikian, saya jadi apa pun, maka saya tidak boleh sombong. Subhanahu wa ta'ala. Itu dia kata Al-Junaid, ilmu ialah mengenal Tuhan dan tidak melampaui kedudukan dirimu. Kemudian yang ada kitab dia tulis kan, kurungan, yakni menyedari kehambaanmu. Ya, sebab kita ni yang paling teruk kita tak sedar. Tak sedar kedudukan kita. Sebab itu kita kena sedar kedudukan kita. Dalam rumah kita, kedudukan kita adalah ketua dalam keluarga. Kedudukan kita sebagai ketua dalam rumah, apa tanggungjawab kita? Tanggungjawab kita ialah menentukan isteri dan anak-anak kita, telah pun kita jaga mereka daripada masuk neraka. Pasal saya kata tanggungjawab kita tu ialah pastikan isteri dan anak-anak kita daripada tidak masuk neraka. Sebab Allah suruh, Allah kata, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman, wa ahlikum nara, jaga diri kamu, jaga. Kalau kita sebagai ketua keluarga, kita tak sediakan makan minum kepada anak isteri kita, mungkin mereka jadi jahat kerana nak makan dan nak minum. Maknanya kita tidak tunaikan tanggungjawab kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sediakan untuk mereka makan minum, mereka boleh makan, mereka boleh minum. Tapi kalau kita tidak beri kepada mereka ilmu fardu ain, mereka akan melakukan perkara yang dilarang oleh Allah. Banyak tanggungjawab kita tu, jangan main-main ya. Sebab itu kita kena sedar kedudukan diri sebagai pemimpin dalam keluarga. Kita kena sedar mengenai hal yang demikian. Bila kita sampai ke surau ni kan, kita hanya sama dari sudut, semuanya jamaah surau. Tapi dalam kedudukan kita, kita ada pengurusi surau. Kedudukan dia sebagai pengurusi. Ada orang yang kedudukan dia sebagai setiausaha. Ada yang kedudukannya sebagai imam. Ada yang kedudukannya sebagai bilal. Maka kita kena tahu kedudukan kita. Kita berada pada kedudukan itu. Itulah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Itu perkataan yang pertama di bawah tajuk ilmu yang berguna, ya. Baik, kita masuk perkataan kedua, iaitu yang ke-244 dalam kitab hikam kita ni. Khairul ilmi ma kanatil khasyatu ma'ahu. Pendek je perkataan tu. Kerana kita kadang-kadang, apa ilmu yang saya nak cari ni? Apa ilmu yang sebaik-baiknya untuk kita? Dia jawab gini je, mudah je, kata Syekh Ibn Athaillah, khairul ilmi ma kanatil khasyatu ma'ahu. Ada satu hadis Nabi yang menyatakan tentang sebaik-baik manusia. Khutbah Jumaat Selangor yang dulu-dulu punya, ya, khutbah kedua tu mesti ada hadis tu. Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Qadha'i, Nabi sebut khairun nas anfa'uhum. Hadis tu. Jadi imam dulu, sekarang dia dah tak ada dah, dalam khutbah kedua tak ada. Tapi dulu khutbah Selangor yang kedua tu dia akan masukkan khairun nas anfa'uhum linnas. Yang meriwayatkannya ialah Al-Qadha'i. Apa maksud dia? Khairun nas, sebaik-baik manusia, anfa'uhum linnas, yang paling berguna untuk manusia lain. Tak kiralah dalam apa bidang pun. Ya, dia jadi orang yang paling berguna kepada manusia lain, dialah manusia terbaik. Jadi di sini khairul ilmi, saya nak sebut tadi, khairun nas, sebaik-baik manusia, khairul ilmi, sebaik-baik, maka natil khasyatu ma'ahu, yang disertai oleh rasa takut kepada Allah Ta'ala. Kalau kita dengan belajar ilmu tu semakin takut kepada Allah, itulah ilmu paling baik yang kita tuntut. Itulah ilmu yang paling baik. Tapi kita mesti ingat pula, yang menjadikan kita merasa takut kepada Allah, kita kena faham apa makna takut. Takut itu buat yang Allah suruh, tinggal yang Allah larang. Bertambah kita nak buat benda yang Allah suruh, dan bertambah nak tinggal benda yang Allah larang. Itulah dia ilmu yang sebaik-baiknya. Maka dengan yang demikian, ilmu fardu ain ialah mengetahui apa yang boleh, apa yang tak boleh. Itu kena kita wajib belajar. Semua kita wajib belajar. Tak kiralah awak nak jadi apa pun, awak kena tahu apa yang halal, apa yang haram, apa yang boleh, apa yang tak boleh. Itu ilmu fardu ain. Kamu nak jadi ustaz ke, nak jadi engineer ke, nak jadi ahli ekonomi ke, menteri keuangan ke, semua kena tahu ilmu fardu ain. Baik, setelah kita sama-sama dapat ilmu fardu ain, maka kita boleh menuntut ilmu fardu kifayah. Baik, ilmu fardu kifayah yang mana yang paling baik kita belajar? Ilmu fardu kifayah yang dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab dengan ilmu fardu ain tadi insya-Allah kita takut dah. Tapi bertambah takut atau tidak itu bergantung kepada ilmu yang lain pula. Ada orang yang dia belajar sains, dia naik sampai ke angkasa. Di angkasa itu dia melihat keajaiban, lalu dia bertambah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa saja ilmu. Jadi maksudnya kalau ilmu itu tidak menambah takut kita kepada Allah, itu bukan ilmu yang baik. Itu je mudah, ya. Baik, kita tengok huraian. Yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Di atas tadi maka natil khasyatu, di sini innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya pada Allah daripada hamba itu hanya orang yang alim ataupun orang yang arif. Al-ulama arif. Yang benar-benar takut kepada Allah ialah orang alim atau orang arif. Maknanya orang berilmu. Ini yang selalu saya gunakan ayat ini. Kalau orang minta ta'rifan ulama yang tepat menurut Quran. Sebab ada orang kata ulama itu ialah orang yang belajar tinggi. Tak akan jadi ulama. Nak jadi ulama,
Bukan sekadar ilmu fardu ain, ilmu fardu kifayah, kena baca pandai, boleh cakap, bawa ayat Quran, bawa hadis. Itu baru dipanggil ulama. Tak betul tu. Kerana menurut Quran, yang orang yang alim atau arif tentang Allah, dia tak banyak tahu, dia tahu ilmu fardu ain dia, tapi dia takut sungguh kepada Allah, tak berani dia buat dosa. Kalau dia buat dosa, mesti dia menyesal dan segera bertaubat. Maka itulah ulama yang sebenar menurut Al-Quran. Tapi kita tak, bila mengaji tinggi agama baru kita panggil ulama. Orang tu mengaji dalam bidang yang lain, cakap pandai macam mana pun dia takut kepada Allah, dia dapat tanggungjawab, dia laksana tanggungjawab. Dia bukan ulama. Apa pasal? Dia bukan pernah ngaji agama pun. Selalu orang kata macam tu. Dia yang nak jadi ulama ni kena mengaji dekat Azhar, barulah dipanggil ulama. Jadi kalau dia tak mengaji tu, tak, sebenarnya bukan begitu. Sebab saya katakan ilmu fardu ain semua kita ni sama je wajib. Selepas kita ada ilmu fardu ain, siapa yang paling takut kepada Allah? Paling takut tu yang buat benda Allah suruh, fardu dia tak buat, makruh pun dia tinggal. Ilmunya banyak, fardu pun dia tinggal, haram pun dia buat. Macam mana dia nak jadi ulama? Sebab dia tak takut kepada Allah. Sebab itu kadang-kadang kita jadi salah faham mengenai kepimpinan ulama. Sebab kita meletakkan ulama hanya pada orang yang mengaji agama. Boleh bercakap Arab, boleh baca hadis, boleh tafsir Quran, baru jadi ulama. Itu tak betul sebenarnya menurut kepahaman yang sebenar. Jadi kita kena faham tu ya, innama yakhshallah min ibadihil ulama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tuntut ilmu agama. Tengok di sini al-ilm diletakkan perkataan agama. Orang yang menuntut ilmu agama itu Allah menjamin rezekinya. Ini pun boleh mengelirukan orang juga bila kita sebut ilmu agama. Seakan-akan ilmu agama itu hanyalah ilmu yang berkaitan dengan hukum hakam. Sebab tu pada satu ketika dulu duit zakat beri beasiswa, dia hanya beri beasiswa kepada orang yang nak belajar agama. Itu dulu. Kalau pergi Mesir, yang belajar di Azhar, dia bagi beasiswa, duit zakat. Tapi yang nak pergi buat bidang kedua, kerana kita jelaskan yang sebenarnya ada ketikanya ilmu kedoktoran itu lebih utama dituntut. Sebab ilmu agama yang fardu ain sama semua orang kena tuntut. Pergi Mesir, tujuan dia mendalami bidang agama. Mendalami itu bukan fardu ain. Itu adalah fardu kifayah. Itu adalah fardu kifayah. Dan kalau kita kata mendalami agama fardu kifayah, maka ingat, belajar bidang kedoktoran itu adalah fardu kifayah. Maka dengan yang demikian agama bantuan melalui wang zakat, kerana itu fi sabilillah, maka yang nak buat bidang lain pun kalau diutamakan, diperlukan oleh umat Islam, maka dia berhak juga terima zakat. Maksud saya cerita yang demikian. Kenapa dulu jadi begitu? Kerana salah faham kita tentang wajib dituntut, ya. Fardu kifayah itu ada ketikanya lebih diutamakan pada bidang yang bukan berkaitan dengan agama. Maksud saya, kalau dah banyak dah orang yang faham agama dengan lebih mendalam, maka dengan yang demikian dalam bidang itu tidak lagi diperlukan. Yang kita tak ada ialah engineer, yang kita tak ada ialah doktor. Maka bidang itu yang lebih diperlukan oleh umat Islam. Jadi tengok ya. Maksud ilmu agama, ilmu yang diperlukan oleh agama. Kita salah faham maksud ilmu agama tu hanyalah yang berkaitan dengan ilmu fardu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Sesungguhnya para malaikat meletakkan sayapnya pada orang yang menuntut ilmu kerana suka gemar pada apa yang dituntut. Itu hadis yang menyatakan tentang kelebihan orang yang menuntut ilmu ya. Kata Nabi, sesungguhnya para malaikat meletakkan sayapnya. Maksud meletakkan sayapnya itu menghormati dan mendoakan kebaikan. Ilmu apa pun, misalnya malam ini kan, kita berada di Dewan Surau ini kerana kita mengadakan majlis ilmu, maka malaikat bersama-sama dengan kita. Malaikat bersama-sama dengan kita. Allah turunkan rahmat kepada kita. Mudah-mudahan Allah berikan ketenangan dalam hati kita. Dan Allah sebut setiap orang dari kita yang ada di Dewan Surau dalam majlis ilmu ini di kalangan para malaikatnya. Itu adalah hadis yang sahih. Jadi itu kelebihan menuntut ilmu. Kemudian tadi kan ada tulis dalam tulisan Rumi, ini payah sikit nak baca. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Itu doa tu. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Apa maksud dia? Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak tapi tidak menambah takut kita kepada Allah. Kalau ilmu itu menambah takut kita kepada Allah, maknanya sinar ilmu tadi masuk dalam hati, seperti perkataan pertama di bawah tajuk ini, dan sinar ilmu itu akan membuka penutup hati. Kerana bila penutup hati kita dibuka, timbul rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya yang Nabi mohon perlindungan itu bukan ini saja, tapi dalam di sini dia sebut bahagian itu kerana kita sedang bincang mengenai ilmu yang bermanfaat. Nabi minta perlindung tu. Nabi sebut Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Itu satu. Kemudian Nabi sebut lagi wa min qalbin la yakhsha. Ya Allah, aku mohon perlindungan dari hati yang tidak khusyuk. Lagi satu, wa min nafsin la tashba', dari nafsu yang tidak pernah kenyang. Yang keempat, wa min qaulin la yusma', daripada perkataan yang tidak didengar. Dan ada lafaz wa min du'ain la yustajabu lahu, daripada doa yang tidak engkau makbulkan. Jadi Nabi berdoa. Yang pertama, ilmu yang tidak bermanfaat. Al-Junaid ketika ditanya apakah ilmu yang berguna, jawabnya, ialah yang menunjukkan engkau kepada Allah dan menjauhkan dari menurutkan hawa nafsu syahwatmu. Ilmu yang bermanfaat, kata Junaid Al-Baghdadi, ini seorang sufi. Orang tanya dia apakah ilmu yang bermanfaat, dia jawab, ilmu yang menunjukkan engkau kepada Allah. Maksudnya dengan belajar ilmu itu kamu semakin kenal kepada Allah Subhanahu wa taala.